Boy mah. Akan dibuka. Sila awasi langkah anda. Doors are opening. Mind your step. Pintu akan ditutup. Sila awasi jarak anda. Doors are closing. Please stand clear. Thank you.
kumpul. Destinasi akhir trip ini adalah stesen Butterworth. Stesen berikutnya, Batu Kaca. KTS, I would like to welcome all guests aboard. Thank you for choosing ETS. The final destination station for this trip is Butterworth. Next station, Batu Kaca. Thank you.
destination, Butterworth. If you are approaching your destination station, kindly ensure that none of your belongings are left on board.
KTM Berhad mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada para tetamu yang dihormati kerana memilih perkhidmatan KTS. Destinasi akhir train ini adalah stesen Butterworth. Stesen berikutnya, Kuala Kangsar. KTM Berhad would like to welcome all guests aboard. Thank you for choosing ETS. The final destination station for this train is Butterworth. Next station, Kuala Kangsar. Anda tidak dibenarkan merokok dalam tren ini. Makanan luar tidak dibenarkan dalam tren ini. Sila berhati-hati semasa melintas laluan antara coach. Tren ini dilengkapi dengan kamera lita tertutup CCTV. Sila awasi barang pribadi anda. Pastikan tiada barangan yang tertinggal. Awasi langkah anda semasa keluar dari tren. Tren ini dilengkapi dengan kemudahan tandas di coach B dan E. Ancam panggung pengelainan wayar terletak di coach D. Tren ini dilengkapi dengan bistro di coach C. Penumpang boleh mendapatkan berbagai minuman dan makanan di sini. Bagi penumpang beragama Islam, Pintu akan terbuka. Sila awasi langkah anda. Doors are opening. Mind your step. KTM Berhad
mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada para tetamu yang dihormati kerana memilih perkhidmatan ETS. Destinasi akhir tren ini adalah stesen Butterworth. Stesen berikutnya, Taipei. KTM Farah would like to welcome all guests aboard. Thank you for choosing ETS. The final destination station for this train is Butterworth. Stesen terakhir, Butterworth. Ini adalah destinasi terakhir. Sila pastikan tiada barangan yang Thank you.
Singkat tiada penanganan yang tertinggal. Kindly ensure that your belongings are kept safely with you at all times. Butterworth, Chile.